Hello guys. Hari ini 31 Ogos 2019. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-62. Dah 62 tahun negara kita merdeka. Apa makna merdeka? Pada saya, merdeka tu bila kita boleh memerintah negara kita mengikut acuan kita sendiri. Tapi memang tak semudah yang kita rancangkan lah. Benda ni bukan mudah kan. Kita ada pelbagai kaum. Setiap kaum tu ada jati diri kaum dia orang masing-masing. Melayu dengan Melayu, Cina, India dengan Indianya. Rasanya susah jugalah. Macam baru-baru ni kes tulisan Jawi ni. Saya tak faham lah kenapa dia orang menentang sangat dengan tulisan Jawi ni. Yalah, ni isu nampak berat, tapi pada saya ni benda kecil yang dibesar-besarkan. Apa masalahnya dengan tulisan? Kita belajar tulisan macam saya belajar juga tulisan Cina. Saya minat cerita Korea, saya belajar tulisan Korea. Tapi yalah, setakat tahu-tahu sikit-sikit je lah kan. Tapi kenapa? Apa masalahnya kita belajar tulisan selain daripada tulisan yang kita tahu? Macam bahasa jugalah. Kita belajar bahasa Cina, bahasa India, bahasa Inggeris. Mungkinlah zaman dulu-dulu kan. Kadang-kadang kalau kita nak belajar bahasa Inggeris, nanti ada orang tua cakap, oh kau ni belajar bahasa penjajah, kata dia. Mungkin agaknya macam tu kot. Oh, kau ni belajar tulisan Jawi, maknanya kau nak apa? Nak apa? Nak masuk Islam ke? Nak masuk Melayu ke? Apa maknanya tah? Apa problemnya tah? Saya rasa ni isu kecil yang dibesar-besarkan lah. Tak nampak apa isunya yang macam ni boleh menghalang. Ni antara satunya lah, tulisan Jawi tu kita nampak lah kan. Lagi satu macam saya selalu fikir pasal movie. Macam kalau kita orang Melayu tengok cerita Melayu, orang India tengok cerita India, orang Cina tengok cerita Cina. Sampai bila macam tu kan? Jadi kita punya hasil pendapatan macam artis-artis ni, dia punya pendapatannya telah dari bagi tiga mengikut kaum. Aduh. Sorry lah. Tadi kucing ingatkan ada apa belakang tu kan? Okey, ni pasal itu tadi pasal merdeka lah. Memang bagus lah. Yang penting kemerdekaan tu kita kena isi dengan betul lah. Tapi ada lagi satu cerita yang saya nak cakap ni pasal merdeka jugalah. Tapi merdeka benda lain. Hari Khamis kemarin saya pergi ke TM Point. Kononnya saya nak terminate akaun streaming saya lah. Kan streamer dah turun, kenapa nak terminate? Ya tak? Tak, saya sekarang ni saya guna streaming business. Apa yang saya tahu, dia orang belum ada plan untuk turunkan harga streaming business ni. Macam sekarang saya sebulan RM284. Saya ada dua account, jadi semua sekali dekat RM600. Sekarang ni ekonomi negara lah, ekonomi saya lah sekarang dah sedang menguncup. Negara saya tak pasti lah, kan saya cakap bukan kan tak kena pula. Jadi saya kena cut cost lah keliling. Baru hari tu saya terminate Astro. Lepas tu kemarin ni saya nak terminate streaming pula. Bila saya pergi jumpa customer service dia, apa yang dia orang bagi tahu ialah saya punya account ni baru saja renew bila saya upgrade. Sebelum ni saya pakai 2 Mbps. Sampailah bulan 1 tahun 2019 ni baru saya upgrade jadi 8 Mbps. Kenapa saya tak upgrade dari dulu kan? Dari awal-awal. Yelah, masa tu tak available lagi. Sekarang dulu paling laju ialah 2 Mbps. Lepas tu baru bulan 12 tahun lepas saya tengok TM ditanam kabel baru. Saya ingatkan ditanam
Unify punya kabel, sekali check tengok nak upgrade, cuma dia upgrade jadi 8 Mbps. Okey lah, dah bertahun saya pakai 2 Mbps, bila tengok boleh upgrade pada 8 Mbps, wuih, memanglah suka kan, excited. 2 pergi 8, saya rasa laju dah ni, excited lah. Tak kira, okey, terus on 2-2 line, terus on upgrade. Yang saya tak tahu kan, yang saya tak tahu, bila kita upgrade tu maknanya kita renew kontrak kita. Oh, tu yang problemnya, terus tak merdeka. Daripada merdeka, kita upgrade line jadi 8 Mbps, terus tak merdeka. Saya sebenarnya memang tak tahulah, bila kita renew, kita bila kita upgrade line, kita akan renew balik kontrak. Macam saya rasa macam tak adil lah. Kita bukan tak nak masuk line tu terus 8 Mbps, tapi masa tu cuma ada 2 Mbps. Kalau masa tu ada 8 Mbps, kita terus je masuk 8 Mbps. Dah lama bertahun-tahun dah kita merdeka, tak kontrak dah. Ini bila kita baru je benda tu available, kita sukalah, kita nak grab lah benda yang lebih baik kan. Kita nak upgrade yang lebih baik, kita terikat balik. Fair ke? Lagi satu, masa dulu saya 2 Mbps tu, sebelum 2019, saya punya bil ialah RM277.70 satu line lah, tapi ada dua line. Okey, bila 8 Mbps ni available, dia punya harga dia ialah RM284.10 sebulan. Beza dalam RM11 je. Takkanlah saya cakap, oh tak nak upgrade lah. Dan 8 apa, daripada 2 Mbps tu kepada 8, kita dah tertunggu-tunggu TM ni upgrade line, lepas tu sekali boleh upgrade, lepas tu punya harga pun tak jauh beza masa saya 2 Mbps, apa lagi, teruslah masuk kan. Tapi yang saya tak tahu, dia renew balik kontrak tu, dah tak merdeka. Jadi bila ekonomi saya ni dah muncup, saya try nak cut cost benda-benda ni, saya nak potong satu line, dah tak boleh dah. Saya pergi kat customer service tu, apa yang dia beritahu, kalau nak nak terminate boleh, tapi kena bayar penalti. Lagi satu, kena bayar berapa harga sebulan darab dengan baki kontrak. Maknanya saya apply upgrade tu masa bulan 1, sekarang ni bulan 9, baru 8 bulan, tinggal lagi 20 bulan darab dengan bil saya bulan-bulan RM284.10, saya kena bayar RM5,682 campur penalti. Apa yang saya baca, penalti RM500, RM6,182. Gila, fair ke? Saya dah pakai bertahun-tahun, RM277, 2 Mbps, takkanlah saya tak nak upgrade bila ada bila line lebih baik ada. Takkan saya nak duduk diam je kan, tak fair langsung lah. Ni lah saya kata tak merdeka lah. Daripada merdeka tu, dah merdeka dah lama bertahun-tahun, lepas tu kena jajah balik, dah tak boleh nak buat apa lah. Takkan saya nak keluarkan RM6,000, ni bukan cut cost namanya ni, ni tambah cost, melampau betul, tak fair betul lah ni. Mungkin itulah, itu mungkin cara diorang nak dapatkan keuntungan kan. Diorang company besar, nak dapat keuntungan tu, macam tu lah caranya. Nak buat macam mana, tak jadilah saya nak terminate. Hailah, nasib. Kalau misal kata, kalau saya tahulah masa upgrade tu kena renew kontrak, mungkin saya lebih berhati-hati lah. Mungkin saya cuma upgrade satu line je,
satu lain tu saya biarkan. Soalannya saya tak tahu, kan pandai sangat benda-benda macam ni kan. Bila kita dah terjebak, baru kita cari, baru kita baca fine print dia. Okeylah, itu saja video saya kali ini. Sekali lagi selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-62. Okey, bye.